Sekarang ni bila orang cakap susah lah nak jual. Bukan susah nak jual sebab kita tak tahu kat mana kita nak jual sebenarnya. Bagi side kita, betul semua lagu adalah lagu yang sedap, lagu yang bagus. Okay. Tapi macam mana, apa plan korang untuk jadikan lagu tu lebih bagus pada mata audience? Hmm. So, kita selalu suggest untuk diorang bagi marketing plan. Sebab setiap album yang kita keluar, setiap barang yang kita keluar, mesti ada promotion. Mesti ada plan. Macam mana kita nak jual barang. Even bukan muzik pun. Long game lah. So, kena bersabar, kena banyakkan uh, buat barang baru dan bila orang tahu macam saya cakap dia kena branding ah. Bila orang tahu branding kau, orang faham lagu kau dan orang akan terima. Satu masa nanti sebab dia tak dia dia tak semestinya lagu tu akan terima keluar orang akan terima. sekarang. Betul. Dia dia akan ambil masa. Kadang-kadang dia ambil masa sebulan, enam uh, bulan, kadang setahun, kadang-kadang lama sikit orang, -orang akan faham. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai saya Dakmi. Selamat datang ke podcast Dakmi yang dibawakan oleh Dakmi Music Factory yang bersiaran di Studio Red Tapes yang berhad beralamat di Bukit Rahman Putra, Sungai Buloh. Uh, selamat datang ke podcast yang ke-9. Sekejap saya rasa kan tuntang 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 dah masuk ke-9. Alhamdulillah uh, saya harapkan podcast uh, Dakmi ini akan dapat didengari oleh seluruh rakyat Malaysia dan juga di kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya Sabah Sarawak, Semenanjung, Singapura, Indonesia, Selatan Thai, Brunei dan Acapilagos Melayu puhh Okey, hari ini kita uh, bawakan seorang sahabat dia lain sikit daripada yang sepatutnya uh, walaupun dia pernah menjadi salah seorang uh, anggota kumpulan nasyid tersebut tetapi dia tiba-tiba melencong ke satu arah yang lain, bekerja, dia bertugas sebagai PR dan come to be a uh, ANR. Banyak dia pergi, melompat-lompat, lompat-lompat dia. Dan akhirnya sampai sekarang dia ada dekat satu syarikat aggregator yang membantu uh, artis yang macam kedai lah. Dia kedai macam mana dia try untuk nak apa nak jual kami dan letakkan di tempat yang sepatutnya. Okay. Uh, Orangnya handsome, putih, dah kahwin, uh, bagus orangnya, uh, tutup kata dia pun cantik, <laughs> hari ni baik dia, uh, selama ni biasa dia talkative tapi hari ni bila jumpa saya tak tahu pasal apa dia jadi, mungkin sebab dia dah makan mie goreng saya tadi kot, sebelum kita orang uh, podcast memang kita minum dulu, borak-borak sikit, makan-makan, perut kasih kenyang and then bila dah senang hati, then kita borak. So kita langsung pada untuk mengucapkan selamat datang kepada Said Azlan ataupun Alan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Kamal. <laughs> Alhamdulillah, baik-baik Ya, Said Azlan Al-Bukhari. Ha. <laughs> uh, nama Al-Bukhari eh. Saya Al-Bukhari. Bukhari. Al -Bukhari. Dari belah bapak saya yang bapaklah nasab. Hmm. Nasabnya Al-Bukhari. Uh, family saya bapak saya mostly daripada Kedah. Maknanya uh, dengan Said Muhtar tu, Said Muhtar dengan bapak saya sepupu. Masya-Allah. Ha, sepupu. Kaya tak? Kedah sekarang. Uh, dia kaya <laughs> Dia kaya Alhamdulillah dia kaya dia kaya, <laughs> dia kaya Kita pun kaya juga lah Kaya Kita kaya Ya betul ha, Kita kaya dengan nikmat. Uh, Alhamdulillah. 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 Keluarga sihat lah Alhamdulillah sihat Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semua sihat Anak-anak uh, sihat Tengah Semua dua orang tengah, tengah Tengah exam sekarang Musim exam sekolah Ya so, SP, sekolah SPM ha. eh Anak saya dah jempat jam Yang 4. paling paling besar lah Dah jempat oh, uh, So sekarang tengah Exam exam. okay, okay. Macam mana mula Daripada mana asal saya saya sebenarnya masuk kalau kita lah, cerita-cerita cerita macam mana, mana saya masuk throwback, ha, mana? throwback ni throwback jauh ni okay. macam mana saya masuk dalam industri muzik ni sebenarnya dia tak sengaja. Ah okey. Ha, masa tu saya kat Matrix UIA, masuk hari Ahad saya tasoh hari Ahad. UIA ni. UIA betul. Kebanyakannya baka-baka daripada UIA ni. <laughs> Ya. ini melahirkan bakar-bakar elok lah. Baik. <laughs> Baik. Universiti Islam tu. Universiti Islam. <laughs> okay. So, satu hari tu, weekend tu, ahad tu saya bangun. Saya bangun, lepas tu saya lalu kat satu building lah. Uh mm -huh. -hmm. uh, building UIA Matrix. Lepas tu, saya nampak macam ada, uh, apa, uh, uji bakat. Baik. Masa tu, almarhum uh, arwahnya Mujahid. Baik. Masa tu tengah cari uh, satu grup baru di bawah, untuk dibawa, letak di bawah, bawah telaga biru sedang Baik. Tahun 2001, masa tu kebanyakan kebanyakannya semua memang dia nak fokus dia nak cari group. Baik. Lepas tu saya macam teringin lah teringin sebab uh -huh. kat macam nak test kan. Okay. Sebab kita memang minat nasyid daripada kecil. Baik. So lagu yang saya tahu selama ni memang saya memang follow uh, suara semaka, suara semaka, suara Suara, rakyat, smaker, okay. suara So saya try lah saya saya kata uh, saya seorang je solo je boleh ke? Mujahid kata orang Mujahid kata tak apa, try lah. Okay. So okay. Saya, saya nyanyi lagu kawan, lagu lama kawan, uh, daripada U.S Ah kan? uh, betul. Okay. So keputusannya amat membanggakan saya tak diterima. <laughs> membanggakan <laughs> tidak diterima. Okay. tapi saya puas hati sebab itu first time saya uji bakat. Okey. Uh, uji bakat. Lepas tu uh, nak dijadikan cerita salah satu daripada grup yang bertanding tu dia tak dapat nak tak dapat nak proceed sebab dia uh, dia ambil medicine apa? Uh, perubatan. kos okay. uh, perubatan dan dia terpaksa pindah ke uh, macam satu kawasan. Uh, kemudian dia dipanggil saya, dipanggil saya dia uh. panggil saya, saya kata boleh tak ni ni. Saya kata saya berminat tapi saya tak adalah tahu sangat bab-bab vokal ni sangat. Saya hmm. boleh menyanyi melalak macam tu je lah. Okay, okay. Kita tak tahu asas uh, third, second, uh -huh. fifth ke uh, seven ke kita tak tahu. Okay. So, nak jadi cerita masa tu saya join lah. Pergilah ke Telagi Biru uh, dan saya jumpa lah Najran semua. Sekarang Najran bersama Sojana. Baik. Uh, jumpa Haji Wahab, uh, Arwah Mujahid, uh -huh. uh, Sani Jiran. Uh -huh. So, kita start dengan masa tu lah kita start dengan Kepulauan Ras. Kumpulan Ras. Kumpulan Ras. Okay, okay. uh, kumpulan Ras. Pastu tu dengan uh, Dr. Syukri Abdullah kita keluarkan album-album album motivasi. Kemudian kita keluar mini album. Uh, kemudian saya saya rasa masa tu minat tu dah lebih cenderung kepada uh, belakang, belakang Tabir. Okey. Uh, sebab masa tu <coughs> masa tu kita lebih kepada macam eh seronok untuk menjaga komuniti. Masa zaman-zaman komuniti zaman forum apa semua. Uh -huh. So saya terlibat saya terlibat dengan forum, saya saya tolong Sanijiran untuk set up uh, Telaga Biru forum dengan Lang hmm. Lang, lang uh, Fami. Lepas Fami. tu kita macam seronok lah. Kita jumpa ramai orang, kita ada database, kita ada fans. Kita panggil orang yang betul untuk bincangkan topik-topik dalam forum. Lepas tu saya uh, uh, Haji Wah kata uh, uh, kerja dengan Telaga Biru lah. Oh. Telaga Biru kita saya jadi PR, junior PR. Junior, saya, PR. Uh, junior PR. So kerja saya adalah follow je Sani Jiran pergi mana masa Jiran yang PR Sani Jiran dengan Izam Khan Izam Khan Izam Khan Abang Izam Abang Izam jaga radio Sani lebih kepada uh, paper uh, surat khabar dengan uh, TV Okey, apa kerja PR PR ni apa public relations public relations so PR ni sebenarnya kalau segi segi teknikalnya dia adalah menghubungkan antara artis label kepada masyarakat Okey. So maksudnya apa cerita di, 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 yang berlaku dalam di kalangan artis ataupun di kalangan label dalam label kita akan sampaikan. Baik. Melalui rakan-rakan media, lah, rakan -rakan media. Uh, Sama ada kita secara uh, kepada media ataupun kita direct kepada uh, audience Baik. Uh, itu kerja-kerja dia dan kita macam uh, set promo lah untuk artis-artis uh, So saya banyak belajar dengan sani jiran uh, Kalau secara macam baiknya sisi baiknya saya okay. <laughs> Kalau nampak baik tu uh, sani jiran lah okay. Tapi kalau nampak ganasnya uh, saya belajar dengan Izam Khan lah Wow. Uh, so saya dapat dua mentor, tiga mentor lah dengan Juwah sekali. Haji Wahab. Tiga mentor yang sangat saya Juwah punya. Kak dah. Haji Wahab dia? Dia. Haji As Haji ha boss, kan? As Juwah masih tu boss, dia dia managing director, terlebih biru. Haji Wahab ni dia ni sebenarnya sempoi. Dia nak uh, result dan dia sangat men, menjaga disiplin lah. Split. Result oriented oh, orang. Result oriented. So kalau kita tahu kalau dia marah maksudnya dia buka songkok, letak atas meja maksudnya yes, dia nak yes, marah. Yes, yes, ha, dia dah pegang nampak kepala tu. Nampak tu. Nampak. Ha, dia dah start okay. Stand by. Okay. So memang kita akan kena beri dia depan dia. Tapi dia sangat-sangat um, apa ni orang yang memberi galakan lah dari segi macam macam mana nak bawa artis. Apa yang perlu buat uh, hmm. sebelum artis tu uh, menaik naik ke Kita, apa yang kena kita kena check. Uh, checklist kita. So sampai sekarang kalau saya buat bawa artis, saya akan buat benda yang sama. Mm -hmm. Berapa Masalah. tahun dekat Ijaz? Uh, eh, telaga, biru. telaga, biru. telaga biru. saya 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun. tahun. Sempat untuk ni uh, bersama dengan Hijaz Saujana sebelum saya Hijaz, mas mereka? saya masuk Hijaz baru keluar. Oh. Saya sempat dengan Saujana, uh, Safwan, uh, Aura. Aura. Uh, saya setulah dan ada masa tu kumpulan kas, Kasturi. Okey. Kas, Kasfi, Kasfi, Kasfi Kasturi, Kasturi. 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 yang okay. betul. Kasfi betul. 2 tahun selepas tu, maksudnya 2001 eh. 2001, 2001, 2002, 2002 2003. 2003. betul. Selepas ke selepas Telaga Biru ke mana? Saya perjalanan perjalanan, okay, industri perjalanan industri panjang ni okay, industri lepas tu saya saya follow request daripada bapak saya uh -huh. untuk, untuk kerja tempat lain. Saya try, saya try lah masuk swasta punya sektor. Hmm. Masuk swasta punya sektor dan uh, saya rasa okey kita try belajar benda baru tapi saya tak lama. Kemudian saya masuk government. Saya pernah masuk government 5 tahun. Oh. Dan masuk government saya saya bukan tak suka government tapi mungkin cara kerja government sebab kita dah lama dengan swasta, kita banyak bergerak. So government saya di bahagian satu bahagian ni uh, dan dia dia lebih kepada macam ada event kita ada kerja. Okay. Uh, so benda tu buatkan saya macam tepu sikit lah Dia stark, macam eh? uh, stuck lah tak, okay. Saya tak tahu buat apa Dan saya keluar Dan saya join UNSC okay. Join UNSC maksudnya saya join sebagai uh, Pekerja syarikat lah Pekerja syarikat pekerja Ingatkan syarikat. jadi artis Oh artis tu sebelum tu Sebelum tu uh, Sebelum tu saya 2008 ha. 2008 saya join UNSC sebab Masa tu sepatutnya saya join Sawjana Masa tu saya dah follow Sawjana okay. uh, Pergi ke show-show Lepas tu satu hari tu saya pernah masuk Akademi Fantasia cerita dia. <laughs> kita mencuba, kita mencuba. <laughs> uh, kita cuba. Okay. Saya pernah pergi uji bakat F5, uh, masa itu saya sempat jumpa dengan Aizat semua, uh. adik adik uh, arwah maya. Uh -huh. uh, lepas tu, uh, saya diterima sampai stage keempat. Okay. Stage keempat, tapi masa hari keputusan tu, Fazli daripada Indonesia call. So dia kata dia panggil datang ke pejabat Hijaz lah Hijaz. So dia kata minat tak nak masuk. Fazli UNSC. Fazli UNSC. Oh okay. Mas tu Fazli Aziz. Fazli Aziz. Okay. Mas tu Fazli dah fly ke Mesir sama belajar. So okay. dia nak cari seorang lagi untuk ganti. Uh -huh. Mas tu Fazli tinggal Fazli dengan uh, Fitri. So Baik. Fazli call saya dia kata uh, nak uh, jemput saya datang uh, Hijaz punya office. Uh -huh. So saya datang lah. Saya datang apa dengan cerita semua. Kata okey lah. Sebab bagi saya uh, saya terima disebabkan uh, Umi saya hmm. bagi green light. Uh, okay. so saya tanya lah antara AF dengan Nasheed mana Umi prefer. Saya so, kata pergilah Nasheed. Oh. Uh, sebab daripada kecil memang Umi saya akan ajar saya macam mana, uh, ajar saya untuk dengar lagu-lagu Nasheed lah. Hmm. Masa tu zaman-zaman dulu kan kaset kan mudah dapat. Hmm. Dan kita beli masa zaman OVA, OVA ada lagi kaset-kaset. Mak saya, Umi saya beli beli okay. semua untuk kita dengar. Adik-adik dengar tapi saya lebih. Uh, saya lebih mendengar lagu-lagu tu. Dan umis saya kata tak apalah pergi UNSC. Masa ni Hijaz masa tu dekat Bukit Lanjan lah. Masa tu Hijaz dah pindah ke Kota Damansara. Oh, okay. Kota oh, masa tu dah tengah-tengah ni lah. Uh, masa tu Hijaz tengah zaman kegemilangan lah. Kegemilangan, kan? okay. Kegemilangan, betul. Uh, lepas Hijaz, uh, lepas tu saya lepas UNSC, saya masuk ke, bekerja, sebagai staff UNSC. Um, saya lebih kepada, masih buat PR. Masih buat PR, saya masih tolong mereka dari segi operasi. Uh, maksudnya saya cari staff maksudnya lebih masa tu kita more kepada macam praktikal lah ah mm -hmm. uh, staff-staff praktikal daripada UTM saya carikan saya saya up uh, apa uh, junior PR apa uh, tu kita cari designer uh, kita cari orang untuk jaga studio untuk membantu UNSC sebab masa tu UNSC tengah sibuk uh, masa tu ada ZK, musim dikiziki ah orang masih banyak show di selatan Thailand semua mm -hmm. so saya rasa uh, kita kena perlu ada backup masa tim macam mana ya. mengurus diri daripada sebagai anggota uh, UNIC kemudian menjadi pekerja UNIC sebab saya masa walaupun saya saya ahli UNIC okay. saya ahli UNIC saya lebih cenderung saya lebih kepada macam buat benda-benda belakang tabir. Okay. Dari segi saya set up uh, IG UNIC, Facebook UNIC so apa UNSC nak? Okay, saya rasa UNIC kena ada website. Saya buat website sendiri untuk UNIC saya buat e-shop sendiri untuk UNIC tapi saya banyak belajar dengan orang lah. Ni, di ibarat macam, bayang kawan dia duduk atas stage tu. Oh? Dia atas stage, hilang. Ha, Rupa kat belakang tabir. Hilang. so, oh, rupanya apa? Alah, buat apa lah? Nyanyi lah. <laughs> tak, tak, tak. Tengah naik. <laughs> <laughs> uh, dia walaupun badan tu sebagai uh -huh. sebagai ahli anggota universiti uh -huh. atau pentas tapi fikiran tu macam macam mana nak nak push lagi universiti. Okey. Uh, so saya uh, saya pernah setting untuk promotion UNCD <laughs> di Indonesia, Radio di Indonesia, uh, mostly Bandung, Jogja dengan uh, Malang. Mestu hmm. Solo, Malang. So benda-benda tu lah saya kalau tak saya dalam kepala saya saya fikir macam mana nak letak brand. Okay. Uh, nak besarkan brand. Okay. So saya rasa itu yang lebih memuaskan. Sebab dia dia punya dia punya scope tu uh, lebih besar. Mm -hmm. uh, okay. Sebab mungkin lah sebab family saya, belah mak saya ni uh, kebanyakannya orang seni. Kakak okay. saya, uh, kakak sepupu saya uh, sebelum ni dia dia juga PR mm -hmm. uh, di sebuah syarikat uh, major label, syarikat uh, rakaman. Sekarang dia sebagai manager kepada Nazis Kasu Kasu. so dia pun banyak bagi tunjuk ajar lah macam mana nak handle artis semua. Man -man. Ha, tapi dia lebih kepada manage artis manage, manager lah. Tapi yeah. saya lebih lebih daripada oh, tu. Oh, boleh, Bagi betul. saya branding lah. Branding. branding. Ha. Lepas UNIC, lepas Yunesi saya pindah ke intim uh, masih buat uh, masih buat uh, PR uh -huh. uh, dan handle um, intim punya media social uh -huh. kemudian lepas intim saya pindah lagi ke artefacts uh, ya ya ke intim tu oh, intim, okay. itu, itu sebab album tu keluar tu, tu gambar tu gambar oh, dami melayat tu oh, dia. dalam <laughs> cerita cerita dami album dami ni dalam banyak banyak dalam banyak banyak press conference ah ni jujur ah first time uh -huh. saya cakap uh, dalam banyak banyak press conference saya rasa conference Damie da tangis bantang tama adalah first time saya menangis PC sebab sebab saya rasa satu kepuasan dan saya rasa masa Damie da bawa lagu tu dekat press conference itu sebenarnya penyampaian lagu tu oh okay. ha, saya rasa itu paling oh ini oh ini paling dalam ah lirik salah masa tu sikit tapi dia punya dia punya feeling tu Okay ha, sebab kadang-kadang kita tak dengar kita tak dengar pada lirik sangat tapi penyampaian orang tu uh -huh. saya rasa itu paling paling jujur sebab Damie da nak impress nak bagi tahu okey ni lagu tangis bantu tama ini yang maksud tangis bantu tama inilah feeling tangis bantu tama saya duduk kat belakang masa tu kat selomba bistro oh, saya rasa okay. oh tak boleh ah mengalir mengalir <laughs> <laughs> masa tu saya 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 duduk belakang dengan Kimi tak, tak salah saya Kimi so saya rasa okey tahu ni ni memang terbaiklah ni paling hmm. terbaik lah. moment moment yang saya rasa launching tu paling saya ingatlah Okey. Saya pun ingat sebab masa tu yang datang semua musician yang dalam album datang. Betul, betul. habis tu dia orang tengok dia di, dia jadi tetamu kita tau. Masa tetamu Dakmi dan tetamu Intim Record situ. Dia orang tengok kat depan. Saya tak tahu pasal apa dia tengok tapi muka semua semua tak puas hati. Dia tengok. Eh. <laughs> habis tu saya kena marah. Apa pasal kau buat sidang buat-buat launching ni tak uh. beritahu kita orang. Uh -huh. Eh kita beritahu lah ni kenapa? Tak kita orang datang bukan nak untuk untuk tengok kau kita orang mm. nak perform dengan kau sekali. Oh. Cakap, Saya tak ada bajet. Jangan cerita pasal bajet. Kita kita orang nak perform. Betul, betul betul betul. Siapa eh masa tu yang datang? Uh, Allah Allahumma salli sanna Muhammad. Alfarid datang. Alfa datang. Alfa datang. Alfa datang. Lepas tu Nan datang. Ah Nan datang betul. Nan datang. Lepas tu Uh, betul, Ujang datang masa Abang tu Abang Fidaus pun tak Fidaus datang. sampai tak. Lepas tu Almarhum Kelly sampai Oh ya yeah, Kelly Kelly datang Semua sampai tu Maknanya semua musician tu Datang Pakang Pak eh, Ang ni rasanya Masa tu dia kat luar dia tak Pak, Ang tak ada pakang tak Semua cakap Oh lah cakap Sorry lah cakap Tapi itulah pengalaman peluang yang 10 tahun lepas eh 2014 eh 2014. Ha -ha. 14. So, 10 tahun dah Oh, 10 tahun, 10 tahun eh? Ah, ha, itulah. Oh, maksudnya umur saya berapa sekarang? <laughs> <laughs> dah 400 tu. 80. Masih muda Terima kasih banyak Alan atas uh. bantuan untuk semua tu. Mm. Itu adalah momen di mana saya keluar daripada Saya pun becalanglah. Saya orang mm. belakang habis sebenarnya. Betul. Saya tak pernah keluar sehingga intim saya pun tak tahu kenapa intim suruh saya tiga kali dia oh, call. Mm. Tiga kali call kan Kali pertama dia call, uh, saya kata dengan dia cakap dengan uh, Razin sebab mm. masa tu saya tengah membina nasyid.com. Betul. Sebab so, tu dah ingat siapa bang? Intim dekat. Kau cakap dengan intim minta amount macam ni supaya kita boleh daripada duit tu separuh buat production separuh lagi kita bina nasyid.com. Hmm. Ah dia kata dia call, dia orang tak minta, dia orang tak bagi kot. Ah, tak bagi tak ya kan. Jangan. So Razin tak call. Hmm. Yang kedua dia call lagi sekali dia bagi saya bagi tahu Kerul. Kerul cakap Susah lah bang. Okey, susah pun tak apa. Uh, dia call. Kali ketiga call. Mm. Izham sendiri yang call oh. uh, Boss dia masa tu kan, uh, dia call uh, sendiri, ha. ni saya cerita kat Alana ni kan uh, <laughs> Suasana dia Izham call dia kata, mari datang sini lah, borak dulu, uh. janganlah sombong sangat <laughs> So saya datang, datang-datang dia kata, gini ni kau punya bajet Lepas hmm. tu saya cakap, ni kau punya bajet, eh banyak ni cakap Okay, kalau banyak buat lah, berapa lama kau uh, nak bagi masa ni cakap Sebulan? Dua hmm. minggu saya buat <laughs> Saya dapat tu uh, Eh 2 minggu. Uh, selepas dia tak bagi duit lagi time tu. Uh, dia dia cakap dia ini kau punya duit tapi saya tak ambil. Mm -hmm. Saya balik saya pergi cakap dengan Alpha. Alpha kata, "Kawan tunggu lagi 2 bulan boleh. Studio mm. baru nak siap." Oh. Ha uh, studio baru nak siap. Lepas tu you nak pakai siapa? Sebutlah musician di sini kan. Nanti kejap. Lepas tu dia kata, "Kawan lah dua bulan setengah sebab masa tu Aznan alias gitaris <laughs> baru mean. keluar hospital sakit jantung oh ye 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 betul betul yeah, ah, dia masuk hospital betul ah, cakap aku nak pakai dia tak nak orang lain okey fine bila dah tak kumpul dapat semua tu baru saya call balik Izzaham cakap hmm. okey jom sign okay. sign saya ingatkan dia bagi half kan dia bagi semua ah, betul dia bagi semua duit tu nah buatlah dia kata buat ah, then the rest is history lah hmm saya rasa oh, yeah. first album yang saya betul-betul handle Album tu lah Tangis Batang Tama yeah. lah. Ha, Tangis Batang dasyat, Tama. Lah siap. Lah sampai kita pergi buat video klip lah. Jana baik. Jana baik. Oh, Jana baik sampai maghrib. Oh. Bergendam dalam sungai. Ya memang ada tahu. Eh memang ada. Memang. <laughs> Malam tu saya tidur saya tak saya tak boleh tidur lah. Ha. Tak boleh tidur. Kalau siapa tengok Tangis Batang Tama punya uh, video, klip video klip yang mula-mula naik atas tu sebenarnya tu saya terkejut tu memang betul benda tu ada depan mata. Hmm. Tapi tak kamera tak dapat capture lah sebab masa tu memang betul-betul dah naik azan azan betul ha. oh memanglah ha. ha. kan ha. kan ha. kan dia naik tu azan benda tu depan mata saya cakap dah cukup lah weh lah, cukup. blah betul sebab masa saya sampai tu pun sebab kita tahu location tu memang banyak uh, ha. shooting drama-drama yang seram okay. tapi kita tak ada aspek macam ah, Okay kot sebab sebelah tu pun ada orang duduk ha. semua ha. tapi dia, dia bila sampai tu dia punya feeling tu lain macam lain apa? macam Oh ya lepas tu kita pula tidur kat bilik hujung tu kan. Rumah tu besar, tak besar, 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 besar sangat, sangat kan? Oh tak tahu lah. <laughs> lepas tu saya sebenarnya tempat yang paling paling kita terasa tu masa yang kat ruang tamu sebelum masuk bilik tidur betul, tu. Betul, betul. Ah, kat situ. Betul. Kat situ memang saya rasa memang memang uh, walaupun saya tak ada tak boleh nampak tapi feeling tu ada. Feeling tu ada. Uh -huh. feeling tu ada. Macam itulah. Wish. Ah. Tentar boleh tengok balik ah. video clips tu. Boleh tengok dekat yang first saya pakai baju hitam saya ingat saya. Lepas tu betul. sebab tu saya tukar baju putih. sebab Bukan sebab basah. Sebab saya rasa saya tak nak pakai baju tu lagi lah. <laughs> <laughs> saya tak betul, nak pakai baju tu. Betul betul, betul. Nampak lah tinggi lah. Betul betul. Oh ya Allah cakap apa. Ya betul ni cakap kan. Terus satu stop ni. Siapa? shoot kita Rio kan? Eh? Rio. Ha. Rio. Masa tu Rio. Tak tahu Rio nampak ke kan, tidak. Saya rasa semua nampak aku kat sini. Nampak rasanya. aku ada. Diorang ha. boleh rasa kot. Sebab memang tak boleh tidur malam tu. Memang ha, saya banyak kali balik ha. banyak kali apa banyak kali bangun. Tapi tak berani nak pergi mana-mana. Bulu roma naik, ha. naik. Ha, naik lagi tu ha. Bulu <laughs> roma naik. naik lagi. <laughs> bulu roma panjang kan. Ha, sama so, <laughs> ni yang banyak bulu. Ha. <laughs> yang orang Pakistan, orang Pakistan. Okay. Uh, lepas intim Lepas intim ke mana Lepas intim Saya bawa diri ke Artifacts Masa tu Sebab Abang Zam pun pindah, Masa tu Abang Zam pindah ke Artifacts So saya follow dia sebab bagi saya, saya masih Sebab saya ni suka belajar okay. uh, Sebab tu dalam muzik ni Saya banyak bertukar-tukar bidang uh, Saya saya follow Abang Zam Sebab saya rasa saya tak habis lagi belajar dengan dia mm -hmm. So saya follow dia saya, belajar, uh, saya belajar lagi dengan dia Masa tu saya lebih kepada macam Macam nak jadi salesman Okay. tapi saya tak saya tak saya tak buat saya, saya tak buat sales lah. Okay. Uh, saya belajar macam mana sebab saya rasa benda tu penting sebab macam mana nanti kita nak buat kira-kira PPD semua, macam mana nak kira untung rugi daripada segi satu cost di uh, macam mana nak bagi royalty, kira royalti untuk artis. So saya teruskan dengan Bazam. Tapi Bazam sekejap dekat Artifex. So uh, saya pun lepas Bazam keluar tu saya tak tahu nak pergi mana dah. Okay. Uh, nasib baik alhamdulillah masa tu kawan daripada Mang mangkibun Mang ni uh, sebelum pergi mangkibun. Uh, apa pencapaian dekat Artifex? Uh, artifacts saya, saya rasa Artifacts siapa punya? Sa -sa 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 Artif semua okay. tahu. Artifacts, artifacts Artifacts ni uh, syarikat kepunyaan Hafiz Hamidun lah. Minum lah bapa zikir negara. Bapa zikir negara. Penzikir negara apa Penzikir negara. so Hafiz Hamidun. Eh cucu minum lah. Cucu minum. Okay cucu okay. uh, minum. tengah seronok cerita tak boleh minum. <laughs> so um, Hafiz Hamidun, kat situ saya um, buat PR juga. Saya masih buat PR uh, dan saya handle uh, CD Nasheed masa tu. Satu kapital okay. yang jual CD Nasheed, fokus kepada um, Hafiz punya album lah, ZK. Hmm. ZK Terapi 1, 2, 3. Dan album-album yang album, terbitan artefacts International. Um, masa tu saya rasa macam, uish kuasa online ni memang dahsyat lah. Masa tu saya handle dalam satu hari dalam 50 CD terjual, Wee. 50 100 sale boleh sampai 100 CD. So, dia dia bila Hafiz buat promo, dia akan banyak. Ah macam tu. So, sebenarnya Hafiz tu dia ada satu um, selling point untuk bagi tahu orang, okey, kau kena beli album ni. So, bila dia cakap baru orang akan beli. Sebenarnya benda tu desakan tu sebenarnya bagus untuk uh, bagi awareness kepada orang untuk beli satu benda, terutama sekali produk sendiri, mm -hmm. brand sendiri. So uh, selain tu saya handle Mustafa Atif, Mustafa Atif daripada Sebab Okey. Um, uh, saya sempat dengan Brothers, mm uh -huh. um, Arwah Saleh. Brothers saya dengan Atif. Brothers, uh, Brothers oh. ada satu album, projek uh, project album reunion, eh bukan reunion, um, compilation. Tapi okay. ada dua track baru dalam album tu, uh, Sabah. Um, okay, uh, Sabah uh, dengan Sabah, Sabah, okay. dengan Artifacts. Lepas tu banyak lah, banyak projek lah kat Artifex uh, Mostly banyak Hafiz punya projek lah Lepas tu kita buat, kita try mix and match Artis-artis um, daripada grup lain Kita panggil dia Midrash mm. Midrash Mid okay uh, Mid uh, so, Mera berapa artis tu? Midrash uh, ada empat orang Empat orang kan? Empat orang, ada Taki, ada Pali hmm. Ada uh, satu grup daripada Saya tak ingat nama dia, <laughs> <Okay>. sorry <laughs> Tak apa, tak apa kena cari, kena cari Haa, ada okay. uh, Midrash, so saya rasa um, itu satu percubaan lah, percubaan beranilah walaupun kita tahu masing-masing sibuk dengan kerja masing-masing tapi hmm. kita cuba dan penerimaan dia lah budaya kerja artefak macam mana sebab saya nampak masa saya datang office Hafiz tu pun saya cakap wow ini some kind of satu benda yang baru untuk penasyid tau mm betul hmm. dia dia sebab dia lebih kepada macam dia bukan lebih dia bukan label tau dia sebenarnya dia macam creative hub Kreatif so Hafiz hub. ni kalau kita tahu Hafiz ni dia jenis yang tak duduk diam dia ada je dalam kepala tak dia ada jadi nak buat so dia, kemudian tu kita ada orang macam kojem masa tu bekerja kat situ dan kita ada Wan Saleh okay. so bila tiga kepala ni bergabung yeah. um, dia jadi macam banyak benda dia nak orang nak buat kemudian dari segi tradisionalnya uh, suntikan tradisional daripada Banzam Sebab hmm. so Banzam lebih kepada tradisional punya style uh, sales um, dari album, population, goreng-goreng orang panggil goreng CD-CD hmm. semua So Abah Zam, yang kreatif part ni memang tiga orang ni. Dia akan... Tiga orang ni iaitu Afis, uh, uh, Hafiz, Hafiz Awasaleh, Wan Saleh, Saleh. dan Kojem. Jam. Uh, so ada lah, ada lah benda dia, dia memasak kat dalam studio kan. So benda tu tak berhenti. Uh, setiap hari akan ada akan ada benda yang orang try buat lah. Dia tadi bukan record label tapi adalah hub. Dia lebih kepada kreatif hub lah. Kreatif hub. Kreatif hub. Untuk seseorang, untuk kawan-kawan yang lain kat luar kalau nak buat kreatif hub ni apa perlu ada? Kena perlu, dia creative hub dia perlu dia sebenarnya dia tak perlu pun macam orang tu perlu kreatif dia kena ada lah. dia kena team yang ada sama-sama minat yang sama passion yang sama mm -hmm. dan dia rasa macam dia kena buat something yang untuk membantu contoh macam dalam industri muzik apa benda kreatif yang boleh boleh dia buat? Apa lagi benda yang dia boleh um, eksperimen okay. eksperimen? So saya saya rasa Hafiz Hafiz dia lebih suka pada eksperimental. Contoh, kalau kita nak start dengan satu lagu baru, mm -hmm. what, uh, what kind of budaya kerja yang perlu ada? Satu lagu baru sebenarnya okay. Saya banyak belajar dengan saya banyak belajar dengan um, Raif Raif daripada Awakening dan okay. juga uh, Opik. Sebab okay. saya rasa dia ada similarity. Sebab orang kata untuk buat satu lagu dia kena dipanggil workshop. Saya, semula mululah saya tak faham apa workshop maksudnya okay, workshop good. adalah dia duduk di studio dan dia dia, konfigur, dia dia cari apa yang sesuai contoh dia akan dia akan susun muzik dan buat muzik dia duduk dengan seorang engineer dia buat dia main piano apa semua susun muzik dan bila dia rasa macam tak tak okey dia akan buat lain hmm. maksudnya masa dia lebih kepada dalam studio studio time lah. macam kita kat sini kita panggil studio time tapi bagi dia dia orang kata workshop dia akan cari betul-betul uh, lagu yang kena dengan album sound yang kena dengan album Uh, saya rasa, saya rasa benda tu bagi saya bagi saya sekarang ni zaman gaming sekarang session ni ke? dia lebih kepada macam jamming session mm -hmm. uh, tapi dia macam intimate di di sini intimate okey uh, dia, dia punya time untuk dia, ras, dia buat dia punya music dia punya sound adakah dia tu dia punya masa masa pembuatan lagu tu dia punya sendiri ataupun dia akan combine dengan engineer ataupun engineer akan menyediakan semua alatan yang memudahkan dia mendapatkan sesuatu idea sebab kita tahu mm -hmm. orang macam saya sendiri buat lagu saya perlukan sound yang sangat sedap mm -hmm. tempat yang sangat sedap untuk kita keluarkan jenis lagu dan melodi yang sangat sedap betul betul um, macam macam dua orang yang saya tanya ni macam Raif dengan dengan Opik sebab dua orang ni memang ada studio studio kat rumah okay. Opik studio ni memang memang atas kat rumah atas kalau tank complete. dan complete dia memang besar memang besar of studio dia dan dia akan buat semua benda kat situ okay. Raif pun sama so maksudnya dia akan buat apa yang dia boleh buat dulu sebelum dia hantar ke orang lain sebab bagi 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 dia orang apa yang dia orang rasa lagi penting sebelum sampai kepada orang lain sebab dia takkan ada back and forth Okay, uh, okay, okay, So dia, dia saya, saya rasa macam dia tak boleh dia boleh terima pandangan orang lain tapi dia rasa benda tu kena at, at least 80% datang daripada dia. Maksudnya skeleton tu semua dah siap. Contoh betul. eh kalau dulu eh itu benda yang saya buat je kat sebenarnya. Hmm. Uh, okay, saya boleh kongsi. Kalau betul, kalau sama maknanya saya seronok lah. Hmm. Maknanya saya dalam path yang betul. Betul. Uh, macam saya sekarang katakanlah Alan suruh saya buat lagu. Bila saya buat lagu saya kata saya perlukan tema. Saya hmm. akan tanya penyanyi siapa? Siapa penulis lirik yang you, you suka? Ah hmm. uh, penyanyi dia macam mana dia punya range Betul. dan sebagainya dan uh, apa bentuk lagu yang nak. Betul. Okay, Saya balik saya akan buat. Saya macam saya akan tapi cuma saya akan jam dengan diri saya lah. Hmm. Saya jam dengan piano saya, hmm. saya jam dengan gitar saya. Jam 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 lepas tu then saya akan start. Saya akan start bila saya dah dapat skeleton saya akan record dekat sat uh, Uh, apa saya punya recorder saya record dulu and then daripada recorder tu dah dapat tu saya akan masukkan dalam saya punya uh, saya punya apa a uh, saya punya workstation, oh, workstation saya dan eh? saya start record label, uh, record rhythm section dulu betul saya record rhythm section tu untuk dapatkan segment taj yang betul skeleton yang betul katakanlah 4 minit minute, 4 lah dia jalan dia batu piano dia chords dia saya tak kisah hmm. saya biarkan dulu sebab saya tahu lepas ni saya akan hantar kepada seseorang untuk perbetulkan balik betul termasuk sekali dengan melodi dan cara nyanyi kalau kalau saya rajin masa tu kalau ada harmonajin saya akan buat harmonajin tak ada uh, saya akan buat single tu je settle dan benda tu saya akan bagi pada Alfa ataupun as uh, arranger saya Alfa ataupun uh, sekarang Wan Saleh ataupun siapa-siapa je lah yang kita namakan kemudian tu, sebab tu bila bila saya hantar ke dia orang dia orang semua kata apa tau kerja dengan kau ni senang hmm. sebab kata, aku cuma tweak je betul adakah benda tu sama dengan tu benda tu sama memang oh, sama. Ha, saya okay. rasa maksud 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 yang diorang sampaikan dengan apa yang abang cakap tu sama. Okey. Ha, maksudnya dia orang kena buat base daripada diorang orang di orang sendiri okay. baru contoh macam kata abang kata skeleton kan so hmm. luaran tu baru dia akan touch up. Baik. Bagi baik, nampak baik. lebih cantik dan sempurna. Mhm. Mm ha, macam tu. Okey. Tapi tadi sebab bagi saya kalau sebab zaman kita dah berubah. Dulu kita bagi saya saya pernah melalui zaman NR Uh, dan sekarang zaman yang tak perlu kena. Orang kata tak perlu kena. Ya ke tak perlu kena? sebenarnya perlu. Okay, itu, <laughs> tapi zaman itu uh. nanti kemudian okay, kemudian. Yeah. kemudian. <laughs> Kita habiskan dulu perjalanan oh, ni. jauh jauhi perjalanan ni. Tambahin. Lepas so, Artifacts. Lepas Artifacts, saya dapat offer di uh, Monkeybone. Monkeybone ni uh, hmm. satu label. Uh, dulu, awal-awalnya adalah bersama Faizal Tahir, hmm. Sheila Hamzah. Big di label. Big label. Uh, bawah uh, Dato' Ahmad Aizah Omar. Wow. Uh, di uh, Media Prima. Media Prima, okay. Sub-sub-sub. Uh, company bawah Buntan Media Prima. S2. Buntan just Buntan, maksud-masuk saya, saya tak dengar. Okay. Um... So dekat Media Prima dia satu cabang baru sebab sebelum ni saya more pada dia macam islamic islamic okay. punya kontak uh, Sehingga so artefak tu adalah islamic, islamic. islamic. So islamic. Masuk, masuk dekat Mangkibun dah satu benda yang lain Betul Monkeybone okay. satu benda lain, cara pemikiran yang lain, cara kerja yang lain dan um, dia organisasi yang lebih besar lah organisasi Cara kerja besar ok fah saya faham oh. satu kerja yang lain hmm. Satu pemikiran yang lain tu macam mana? Pemikiran yang lain maksudnya kita kita memikirkan sebelum ni kita memikirkan macam islamic islamic ni dia lebih kepada macam islamic ni uh, saya pernah bercakap dengan um, um, seorang orang besar dalam dalam label dia kata islamic ni dia macam satu bulatan besar satu bulatan besar so islamic ni di bulatan yang besar dan mainstream ni bulatan kecil So bagi saya bila saya masuk mainstream punya line tu macam mana saya nak seimbangkan antara mainstream dengan islamic. Hmm. So walaupun nama ni Mang tapi saya cuba suntik islamic punya benda hmm. lah sebab saya datang daripada islamic punya background, label uh, label islamic punya background. So saya start cari islamic punya Islamik punya barang masuk. Okay. Masuk dekat dekat uh, Mang dan kita cuba balance balance lah. So and then saya masa tu saya try untuk adapt Uh, mainstream punya style dari segi macam dealing dengan artis sebab artis berbeza. Uh, perangai attitude berbeza. Okay. Um, kemudian cara untuk mendapatkan kelulusan berbeza sebab dia okay. big big label uh, big company kan. So uh, dari segi penjualan juga berbeza. Jumlah hmm. jualan sebab sebelum ni kalau kita jaga islamic, mau dia macam kita alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> <tap> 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 Tapi bila mainstream um, uh, mainstream bila part digital dia dia struggle sikit bukan seragam, maksudnya tak ada tak ada tak ada revenue tapi uh, dia music mainstream adalah bukan bagi saya bukan keperluan maksudnya, seperti mana Islamik, sebab Islamik dia perlu ada uh, orang untuk mengisi jiwa aha, untuk aha, dengar aha. waktu petang dia ada time-time yang orang akan selalu dengar uh, macam mainstream bila orang nak dengar orang akan dengar okay. so benda tu bukanlah cara yang repetition akan dengar repeat repeat repeat. Kalau ada repetition pun dia akan fokus kepada satu-satu artis. Apa yang dia orang suka. Uh, macam Islamik dia lebih kepada semua sebab dia universal. universal. Hmm. So saya mencari cara-cara macam mana uh, nak kembangkan Bang uh, in term of digital. Kat lah saya bermula sebagai orang yang lebih kepada digital punya side. Saya saya belajar untuk manage uh, manage YouTube, saya belajar macam mana nak kira betul-betul saya kira royalty macam mana saya belajar untuk jadi support untuk A&R, masa tu A&R Akmal Pasha um, saya saya belajar dari dia macam mana saya nak faham dari segi publishing rights, um, banyak benda um, Monkey Ball ni satu benda yang baru lah untuk saya mm -hmm. uh, banyak benda lah, lagi banyak benda saya belajar dan saya um, banyak terlibat dengan uh, apa, program-program TV yang melibatkan muzik lah uh, so memang waktu tu memang boleh kata kehidupan agak Rabak Rabak. <laughs> rabak juga. Bukan rabak maksudnya buat benda tak elok tapi dia macam time management lah time management maknanya kalau dekat islamic punya content dulu dia lebih pada traditional punya base kan hmm. penjualan dan sebagainya kecuali Betul. artifacts Artifaks. dia, Artifaks. dia memulakan memulakan langkah untuk kepada benda-benda yang lebih orang kata apa digitalize, digitalize. Ha. digitalize. so dekat monkey pun 100% digitalize monkey pun 100%, digitalize. 100 digitalize so uh, macam mana revenue dia eh uh, tak boleh cakaplah. <coughs> apa yang kita cerita besar atau kecil je. Kalau um, kita menggunakan tradisional punya segmen uh, ada berapa revenue dia, kalau kita digital berapa. And then dia punya masa depan dia macam mana okay. pula? Bagi saya setiap apa yang kita buat, um, kita ada KPI. Sama juga Bang Kibun, Bang Kibun kita ada set satu KPI. Satu kita kena buat PNL semua kan. So hmm, kita kena kita, kita, kita tahu kat mana kita perlu sampai. Uh, masa hujung tahun untuk kita kita kata okey label ni uh, uh, masih beruntung. Hmm. So bagi saya dia besar atau kecil terpulang kepada PNL kita. Kalau kita letak besar, besarlah dia. Kalau kecil, kecillah dia. Hmm. So bagi saya sepanjang saya di saya di Mangkibun, alhamdulillah uh, tak pernah kita tak pernah rasa loss lah. Tak pernah rasa loss dan kita sentiasa capai KPI yang ditetapkan Uh, sebab bagi saya semua sektor memainkan peranan maksudnya dari segi YouTube masa tu saya masuk YouTube mas YouTube masuk saya masuk YouTube dia orang tak fokus kat YouTube masa okay. tu ada dalam dalam bawah 100 saya bawah 100 subscribers kemudian saya masuk saya develop YouTube dia orang saya, uh, saya saya handle um, uh, dia punya social media hmm. dan dalam masa saya tu tahun orang dah tahu Makibul punya YouTube dan hmm. orang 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 dah try untuk percaya yang Monkey Bone ada back catalog yang banyak. Hmm. Sebab masa tu Monkey Bone juga memegang master daripada, daripada Amang Klasik. So Amang Klasik ni dikaya dengan master lagu-lagu lama. So hmm. benda yang pertama yang saya cari adalah senario lah. Senario okay. Of course, saya senario. Dan saya bergaduh juga dengan dengan satu major label tentang senario punya set. Sebab saya rasa um, hak cipta tetap hak cipta um, uh, hmm. dan kita kena kita kena percaya yang rights perlu di perlu diberi kepada yang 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 betul lah kepada hmm. pihak yang betul. So benda tu masa tu saya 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 cari semua semua music video semua master dan masa tu saya baru tahu brothers master brothers dengan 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 apa dengan uh, Amang Ya yeah, betul. So kita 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 naikkan balik uh, back back katalog tu lagu-lagu lama daripada Amang Klasik dan benda tu Booming lah. Booming. Alhamdulillah hmm. booming. Senario paling-paling saya macam tak percaya. Dia, walaupun benda tu dah lama, tapi kita upload balik, kita hmm. naikkan balik dan dia, orang suka. Yeah. Orang minta lagi, ada tak edisi ni, ada tak edisi ni, ada tak album ni. Okay. So, saya rasa engagement tu yang perlu. Baik. So, dari segi engagement tu yang memberi um, YouTube signal yang, okay, channel ni, channel ni bagus. So, dia push. So, dari segi revenue, bagi saya, kita tak pernah loss um, saya rasa kita puas, saya, saya hati dengan apa yang kita kita buat selama selama di Mangkibun dan uh, kita tak pernah ada komplain lah. Selepas Mangkibun ke selepas Mangkibun saya berpindah <laughs> berpindah ke sebuah uh, saya pun tak jangka tapi saya, Alhamdulillah Allah bagi peluang untuk saya bekerja di satu syarikat global. Baik. Syarikat global dan saya rasa macam saya untuk tujuh bulan pertama saya agak struggle. Okay. untuk adapt dengan daripada local company Media Prima saya pindah ke global which is um, cara kerja lebih jauh berbeza namanya Believe Music Okay right stop Believe. kat situ sekejap <laughs> kawan, kawan apa yang Alan cakap tadi ialah berkenaan dengan uh, perniagaan uh, music dalam bentuk daripada tradisional sampai kepada bentuk digital digital satu benda besar eh di bawah digital tu adalah segmen dia dipanggil social media. Betul? mm. -hmm. Di bawah sosial media tu dia ada platform, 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 platform dia. Tempat kita untuk menjual. Dan belief adalah satu aggregator yang buat benda ni. Betul? Hmm, betul. Ha, benda yang saya nak, nak kongsi dengan kawan-kawan melalui Alan supaya Alan cerita supaya mereka yang membuat lagu sekarang ni bila orang cakap susah lah nak jual. Bukan susah nak jual sebab kita tak tahu kat mana kita nak jual sebenarnya. Now aa, adalah masa yang terbaik sekarang ni untuk sesiapa yang mahu mencuburi bidang ini Dan menjadi peniaga uh, Menjadi ahli peniagaan dalam muzik Menjual hasil kerja muzik dia uh, Benda macam ni So benda ni adalah satu benda yang baru Sebab tu saya panggil Alan hari ni Untuk sebenarnya yang tadi-tadi tu semua gula-gula je Jadi, <laughs> Now hari ni saya nak groom dia Saya nak tanya dia betul-betul Apa belief ni? Apa platform ni? Apa benda yang dia buat dan apa dia offer kepada mereka yang yang orang macam saya. Macam mana nak buat. Dan bagaimana kita nak kerjasama. Okay. Uh, digital. Sosial media. Platform. And then macam mana nak revenue. Kita nak. Kita nak, uh, nak dapat revenue. Dan bagaimana kita nak engage dengan. Barang-barang uh, kita. Senang cerita lah. Kalau dulu kita punya barang. Kita dah ada barang. Macam album ni. Letak kat kedai. Kan. Macam kedai hmm. tu kan. So sekarang ni kedai tu dah tak ada tau. Yang ada sekarang virtual kedai. So siapa orang yang bertanggungjawab. Untuk bantu kita untuk. Uh, distribute benda tu kan Distribution kan Betul ha. Distribution. Distribute benda tu Dan orang akan nampak tahu Dan kalau kita distribute benda tu Barang-barang kita Di tempat yang paling Rak paling bawah Orang tak nampak Biasanya hmm. kalau macam dulu Kita pergi kedai uh, Orang macam ni lah Belief yang akan bantu kita Untuk kita letakkan barang kita Di rak Maksudnya di kalau casher. rak sekarang ni Di tempat cashier tu Di tempat ha, uh, <laughs> Jadi orang nampak nah, Sekarang ni Di mana depan mata kita Maksudnya kat dalam kita punya Phone lah dan sebagainya. Itu kerja. Sekarang ni Alan punya kerja. Sebab tu saya suka dengan dia. Sebab saya tahu lepas ni saya boleh buat duit dengan dia. Cik. Insya <laughs> amin, Allah. Amin. Insya Allah kan. Siapa rajin dia dapat. <laughs> okay Alan. Jom. Yeah. Itu adalah intro, introduction dia bagaimana uh, belief bekerja untuk. Selain pada belief ada lagi 2-3 kan. Ada 2-3 aggregator kan. Betul. Tapi so, tak apa. Tak payah cerita uh, yang itu. Cerita belief dulu. Jom. Okay. So. <laughs> Tahun 2000 saya bulan saya join uh, saya uh, masuk uh, company nama ni Belief. Belief ni based di France. Um, masa tu saya macam happy sebab saya rasa saya punya Kerjaya berubah dan hmm. saya macam masuk ke alam baru lah macam ah ini memang betul-betul uh, internasionali. Yeah, kan? Internasionali. <laughs> Tapi uh, saya tak sangka yang macam bila masuk tu kita akan ada struggle lah, struggle tujuh bulan. Macam mana saya nak adapt dengan dengan uh, tujuh environment bulan tujuh, tujuh bulan, tujuh lapan bulan macam tu. Okay. Tapi alhamdulillah saya dapat bos yang uh, sangat memahami yang bagi still bagi support um, apa ni um, sebab bagi bagi dia dia kata dia faham daripada domestic local company pindah ke global bukan benda, benda yang senang sebab cara pace dia orang berbeza cara dia orang communicate berbeza dia orang mementingkan data so apa-apa berkenaan dengan dengan apa yang kita buat semua berlandaskan data so okay. dia tak ada macam aku rasa, aku rasa, aku rasa tak ada aku rasa tak ada kalau tak ada dia dia mesti tepat um, dan data tu kena transparent lah accurate dan, dan, dan transparent, transparent. Dan transparent. Uh -huh. so belief alhamdulillah saya rasa setakat ni Belief antara um, kita, kita lebih kepada macam uh, tech company, okay. sebab um, kita bukan sekadar macam kita mengedarkan secara digital lagu-lagu uh, ataupun album-album daripada artis, local artis, kita support local artis mm. um, tapi kita juga memikirkan cara macam mana untuk kita bantu untuk mengembangkan album-album tu di, di platform, maksudnya di kedai-kedai digital, di Spotify, Apple um, Joox, uh, TikTok, uh, YouTube uh, dan macam-macam. Kalau di China kita ada QQ Music, um, uh, banyak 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 label banyak uh, store lah kita panggil store. So uh, kita juga invest dari segi uh, uh apa ni, innovate um, features baru, features features baru. Um, dan kita, kita percaya yang kita punya dashboard atau kita punya backstage adalah antara yang terbaik. Saya rasa yang terbaik lah. Bukan antara lah. Saya rasa yang terbaik. Sebab kebanyakan kompetitor uh, kita cuba untuk tahu macam mana cara kita kita menjalankan bisnes tapi setakat ni dia orang masih belum Ta um, tapi bukan benda tu yang kita nak banggakan cuma cara kita cara kita kerjalah cara kita communicate dengan label dan benda tu yang membuatkan dia orang percaya dengan kita kita sangat transparent kalau kita kata tak okey tak okey kalau kita kata okey okey hmm. so the belief uh, saya mula masuk belief sebagai video channel manager maksudnya saya jaga semua berkenaan dengan video bukan buat video tapi maksudnya macam mana saya nak uh, deliver video di platform Terutama sekali YouTube mm -hmm. apa yang saya perlu buat untuk bantu um, apa ni label-label uh, uh, untuk naikkan dia orang punya views engagement apa yang perlu saya bagi advice perlu saya assist perlu dia orang buat dari segi macam macam mana nak dapat lebih banyak impression uh, macam nak connectkan antara social media like TikTok ke YouTube nak drive people audience um, sebab sekarang audience berbeza bila ada TikTok audience dah pecah kepada hmm. kepada dua yang mana yang tradisional lah YouTube mana yang lebih muda dia akan bagi TikTok okey sebab hmm. itu cara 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 uh, dia orang untuk compete antara platform so benda tu yang kita, saya sebagai orang yang orang tengah yang menghubungkan bagi nasihat macam mana untuk dia orang um, cater the whole stores lah platforms so um, bagi saya digital masuk belief um, satu benda yang Uh, sangat baru dengan zaman yang baru zaman hmm. yang sangat mencabar dari segi kepada label-label lama sebab label-label lama satu time diorang orang agak tersentak dengan uh, uh traditional uh, market yang CD-CD kaset-kaset yang stop suddenly stop um, dan diorang orang tak tahu macam mana untuk masuk ke dunia digital so ada untuk untuk apa ni back catalog owner macam label-label besar ini satu benda yang diorang rasa adalah satu cara cara untuk diorang hidup balik lah hmm. so, dari segi penjualan sebab bagi diorang dulu diorang lebih rasa pada PPD daripada macam satu satu, satu apa satu CD tu berapa orang akan dapat Baik. tapi digital ni lebih um, nilainya lebih kecil sebab dia based on stream tetapi dia unlimited dia memang tak akan ada tarikh luput contoh macam kita jual CD ada satu time 6 bulan tak jual dia akan pulang dia akan Baik. return tapi lagu dia tak ada jangka hayat contoh lagu baru-baru ni yang nurse nyanyi ramai-ramai tu Nur Ain Azriz yeah. lagu terlalu lama tahun 80 90 80-an tapi benda Zain. tu ha, kan benda tu berulang balik benda tu jadi viral dan meningkatkan revenue tu dapat balik dapat balik duit. dapat balik dan kemudian akan ada orang yang buat cover cover publishing hidup artis akan dapat uh, uh, label akan dapat uh, sedikit uh, imbuhan duit dari situ dan masing-masing akan dapat part masing-masing so macam tu digital bekerja sebab circle dia ber berputar Uh, untuk circle tradisional dia macam straight forward. Satu line. Untuk digital dia oh. satu putaran. Circle. Sama ada sama ada lambat. Kau kat ke bawah, ke atas, ke tepi, ke kiri, kanan. Macam tu. Mm -hmm. uh, so, um, belief music macam saya cakap, kita lebih fokus kepada macam local artist lah. Kita, kita bantu lah local artist. Sebab tu, um, saya still bawa saya punya saya punya minat which is um, Nasheed mm. uh, pop islamik um, ke belief sebab tu uh, saya punya bos nampak yang kecenderungan saya kepada pop islamik dan dia tukar saya ke daripada video channel manager saya jaga Singapore, Malaysia, Australia dan New Zealand kepada label manager. So label manager dan dia fokuskan saya untuk jaga pop islamik. Okey, boleh cerita, alan boleh seru pada kawan-kawan yang pop islamik, <laughs> siapa-siapa yang buat kerja pop islamik ni, please betul. Um Uh, saya rasa untuk market share pop islamic belief sekarang adalah nombor satu lah mm -hmm. dari segi katalog islamic sebab um, mungkin diorang saya tak tahu wallah alam tapi diorang percaya yang kita bagi servis yang apa yang diorang nak um, kita ada kita ada intim sama kita kita ada dami kita ada UNSC kita ada Tarbiyah Sentap so um, bagi saya bukan sekadar kita nak Eda kan bagi saya dia lebih macam saya masa saya kat universiti, saya saya lebih memandang benda yang lebih uh, big picture mm -hmm. sebab sebelum ni kita bila kita dalam persatuan musyid, kita akan uh, kita akan ada isu yang macam kata kita tak ada kita tak ada kita tak ada label yang bantu semua tapi uh, bila saya masuk belief saya rasa ini peluang saya untuk bantu untuk bantu uh, uh, penasihat-penasihat ataupun penyanyi-penyanyi islamik. Uh, untuk uh, jual barang-barang orang dan bantu orang segi macam macam mana nak grow um, label ataupun diri orang sendiri. Uh, dan bukan juga untuk kita, uh, dan juga sekarang kita lebih fokus kepada macam mana kita nak bagi tahu platform yang kita ada pop islamik. Yeah. Macam mana kita nak playlistkan uh, pop islamik? Sedangkan orang tak tahu pasal pop islamik. Yeah. Bagi kita kena tukar-tukar tukar-tukar ilmu lah dengan dengan, dengan uh, platform terutamanya Spotify. Sebab orang tak tahu actually dia orang tak tahu dan a uh, diorang pun perlukan info daripada kita. So sekarang ni saya tengah uh, bekerjasama dengan uh, apa ni? Um saya uh, kita orang punya staff lagi satu, uh, anak Datuk a Datuk a Datuk Izauma. It is dia jaga bahagian EMP editorial dan dia orang yang rapat dengan Spotify. Okay. Untuk justify um okey, pop islamik bunyi dia macam ni. Wow. Uh, so kita kemungkinan kita akan ada playlist-playlist yang yang lebih aktif dari segi pop islamik dan genre tu sebelum ni kita selalu pakai world, world, music world music so kita akan ada pop islamic sendiri so nanti bila kita nak key in dan sebagainya dekat dashboard dan dekat tu dia akan ada keluar pop islamic betul wow so benda-benda tu yang kita lebih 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 uh, fokus lah untuk bantu sebab kita bukan sekadar kita tak nak jadi orang yang um, orang yang uh, buat digital dan orang kata kita ambil duit so, bila, Okay, bila kita kategorisekan benda tu, maksudnya nanti kita akan ada sendiri punya ni lah. Betul. Kan? Sebab sebelum ni yang kalau kita faham yang Pak islamic dia akan ada satu playlist tapi diorang tak aktif dari segi macam refresh. Track-track baru apa semua sebab uh, yang diorang bagi tahu diorang tak tahu pun. Oh, yeah. Diorang tak tahu pasal Pak islamic So diorang kena, orang kita kena feed diorang. Uh, so benda tu yang kita, kita mengarah ke ke situ dan kita akan insyaAllah kita akan jadi company pertama yang yang uh, ada kerjasama dengan Spotify lah. Kawan-kawan, oh. uh, ini ruang paling besar lah saya rasa hmm. untuk player-player yang pop islamik hmm. ni untuk memasarkan lagu mereka dan menjadikan sebab sesuatu genre muzik tu dia perlu player yang ramai. Kalau player dulu 3 4 orang je dia dia tak boleh membantu juga. Once kita dah ada platform macam ni dan kita dah ada skills yang jadi dipanggil pop islamik ni tu, saya rasa kena cepat-cepat semua orang ambil ruang dan peluang ini. Memang betul. Uh, dia punya penghasilan, penghasilan dia kena cepat uh, dan kita punya revenue dia mungkin agak lambat it's okay. Mm. It's okay sebab tetapi bila kita berbrain dengan volume lama kelamaan nanti kita akan mendapat balik pulangan kita dalam jangka masa. Sebab bisnes, dia mesti ada modal, dia mesti ada taruhan dahulu untuk kita buat sesuatu and then baru kita akan dapat kita punya laba balik. So saya serulah kepada dengan kawan semua, bukan saya saya tak kerja dengan belief. Tapi uh, Alan datang kat sini atas inisiatif dia bila saya panggil saya kata Alan, you have to come over to my podcast and then uh, beritahu apa peluang dan ruang dan bagaimana cara Alan boleh bantu. Sebab Alan dia pernah nasyid so dia rasa dia tu untuk bantu nasyid tu saya rasa satu benda yang besar lah. Cuma nak memahami hasrat Alan ni ah, sebab tu kita kena buat yang ni. Hmm. Saya panggil Alan datang sini untuk Alan beritahu. Alan boleh cerita apa saja Alan berkenaan dengan benda ni supaya kita boleh benda tu eh. player boleh ramai. Bila Betul. player ramai kita akan growth. Betul. So um, dia saya bagi saya saya ada dua, saya pecahkan badan saya kepada dua satu hmm. saya sebagai orang yang handle bab digital okay. dan satu lagi saya adalah orang pencinta islamik. pop okay. Islamik. so saya ada saya rasa saya ada keber, kebertanggungjawaban untuk memberi penc, uh, cara yang terbaik untuk macam mana artis-artis um, nasyid eh, terutama yang baru-baru untuk hasilkan lagu yang sesuai ataupun lagu yang diterima hmm. um, um, platform dan juga diterima audience hmm. sebab kita tahu yang bila zaman zaman dah terlampau terbuka semua orang boleh jadi semua orang boleh declare dia orang sebagai artis dia um, orang tak jaga dari segi kualiti okay. so benda tu dari side uh, saya dari side orang yang suka nasyid, saya rasa itu tanggungjawab kita untuk betulkan dia orang betul betulkan dia orang bukan simply boleh um, rekod lagu, buat lagu dan keluar hmm. sebab bagi dia orang, bagi saya benda tu akan jadi satu benda yang penat Okey, ha, rugi, rugi lah. Bila, rugi rugi, satu rugi satu penat walaupun ada minat tapi kena minat yang betul lah hmm. cara yang betul dan kena belajar dari orang yang betul sebab bila duit keluar penat dan dia punya dia punya frustration tu lagi cepat dan besar baik, ha, so saya rasa benda tu saya ada rasa tanggungjawab untuk untuk berbetulkan untuk bagi penerangan um, dan kemudian dari segi digital saya akan cuba terbaik untuk um, membantu uh, especially untuk uh, artis nasyid untuk bagi dia orang um, percaya yang believe kita membantu dari segi penjualan uh, digital hmm. untuk placement kita bukan sekadar macam okey aku ambil lagu kau kita ingest dan kita letak platform bukan kita ada team yang akan membantu dari segi macam apa yang perlu buat dari segi um, video punya part Uh -huh. Ada apa yang perlu buat untuk kita kalau contoh macam eh land ni aku aku rasa lagu ni lagu lagu ni best ni best. So bagi side kita betul semua lagu adalah lagu yang sedap, lagu yang bagus. Okay. Tapi macam mana apa plan korang untuk jadikan lagu tu lebih bagus pada mata audience. Hmm. So kita selalu suggest untuk dia orang bagi marketing plan sebab setiap album yang kita keluar, setiap barang yang kita keluar mesti ada promotion, mesti ada plan macam mana kita nak jual barang. Even bukan muzik pun. So kita ada plan, contoh macam kita buat kerusi, macam mana plan kita nak jual kerusi tu hmm. So benda-benda tu yang kita kena sediakan juga dan kita akan bagi tahu pada platform So itu info yang kita perlukan dan kita akan beritahu platform dan platform akan positionkan Platform ni adalah orang yang jaga cashier dekat hmm. kedai tu Dia akan letak, okay ni lagu kau aku letak dekat depan cashier, yeah. so orang senang nampak So benda-benda tu yang membantu dia orang dari segi engagement Push content orang dekat platform-platform dan dalam, dalam playlist dan bila once platform suka uh -huh. um, kita tak perlu kita tak perlu macam big effort untuk uh, next release yang lagu dia akan masuk playlist platform kau suka so platform ni ada satu time yang platform akan tanya okay next apa hmm uh, ada artis, artis sebab diorang artis, artis ni diorang tahu macam mana platform berfungsi dan diorang sendiri bagi long lead plan long lead plan ni plan yang besar lah contoh artis tu datang card kita dan dia kata okay bang ini saya punya setahun punya projek so kita akan bagi kita bukan kita ambil kita simpan bukan kita tak perlu pun simpan kita akan present benda tu pada platform so ini yang kita punya staff seorang lagi kita punya staff lagi satu yang akan uh, bagi tahu Spotify ke Apple ke Okay, mm. ini dia punya long lead plan so um, please focus lah on, mm. on the releases Le uh, bagi priority untuk release uh, artis ni so platform kan akan simpan maknanya uh senang kata kepercayaan. Betul. Kepercayaan. Okay. Betul. Sebab kita kita punya benda paling penting kat belief kita selalu cakap dekat kita punya um, um, uh, apa ni? partner lah kita uh -huh. panggil partner adalah transparency lah. Uh -huh. Apa saja yang kita dapat, apa saja yang kita nampak ataupun apa saja yang kita tahu kita akan share. Uh -huh. uh, kita akan share kalau kalau ada masalah, isu, kita boleh communicate dan kita akan bantu lah. Uh. Tadi kita borak pasal uh, ada ada term tadi, hmm. backstage lah. Backstage ya. Uh, <laughs> apa benda tu? <laughs> okay, backstage ni dia. Um, backstage ni dia satu dashboard. Uh, <laughs> contoh macam contoh takmi uh, saya dengan belief uh, serta uh, join belief dan kita akan sediakan satu backstage. So backstage ni dia satu center yang semua benda ada kat situ. Dari segi macam nak buat uh, poster, nak submit lagu, nak tengok analytic data, all the data um, kita apa-apa saja articles yang kita kita ada dari segi macam macam mana um, nak nak naikkan Spotify, macam mana nak engage dengan platform-platform uh, um, semua artikel so ada kat situ. Dan kita boleh tengok, kita boleh withdraw duit kita sendiri kat situ. Um, boleh uh, uh, withdraw uh, apa ni uh, boleh download statement mm -hmm. statement dekat situ so semua benda yang yang perlu sebagai seorang entreprono music entreprono semua di situ dan benda tu tak stop dekat situ kita setiap setiap masa kita akan kita akan invent kita maksudnya kita akan update upgrade dengan benda-benda baru features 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 baru yang untuk membantu apa keperluan mm -hmm. terkini uh, bagi bagi label ataupun artislah Okay, berapa banyak uh, platform yang believe engage? Total uh, kita ada di dua. Oh, oh di Malaysia. Malaysia. okay. Saya bagi bagi total lah. Total kita ada 230 platform, hampir 300. Wow. 300 platforms Term uh, worldwide. Maknanya platform tu kedai tu kawan. Ah, ha, kedai. Yeah. Platform Spotify, Apple, hmm. TikTok, Meta. Um uh, so yang big big store untuk Malaysia ada 30. 30. 30. Uh, 30. Ingat tak 30 tu? <laughs> Antara yang besar, antara yang besar. Okay, antara yang besar, Spotify, Apple, TikTok, Jux. Jux pun dah tak berapa sangat sekarang ada. Sebab dah tak ada staff. Um, um kita ada TikTok, Meta. Um, okay, Audio Fingerprint, satu TikTok um, ni. YouTube Art Track, satu. So, uh, ni antara yang terbesar lah. Uh, uh, yang uh, yang bagi bagi revenue tinggi lah. So, kawan maksudnya kalau kita ada produk dalam music kita produk dalam benda-benda uh, dalam audio dan sebagainya. Sebenarnya ada kedai, cuma kita tak tahu kat, kedai kat mana kedai yang kita nak kita nak jual barang kita kat hmm. kedai mana. Jadi dengan belief dia boleh bantu untuk kita letak barang barang kita. Uh, saya pun dah mula me menyusun. Saya pun agak lewat juga sebenarnya dengan kawan to be frank. Uh, tapi bila saya jumpa Alian, dia kata, "Bang, rugi bang. Abang kena buat ni balik, kena buat ni balik." Saya cakap macam mana nak buat lah, Penat ni lah. Tak apa Abang buat slow-slow dulu dia kata. So, lepas tu saya buat lah slow-slow. So, Alan ajar saya sikit-sikit macam mana masa nak, masa nak letakkan barang, dekat backstage dan sebagainya, susun. Memang leceh. Dia sama je kerja dia dengan publishing. Bila saya tengok balik, saya ada publishing saya sendiri. Hmm. Bila saya tengok kerja publishing tu dengan kerja benda ni, satu benda yang sama. Sekali saja you kerja, you key in, and then after that they generate income for the whole yolf mm. kan Sep, macam Alang kata tadi dia tidak ada kata apa tak ada limit tak, limit. tak ada limitation hmm. kalau tradisional kita jual barang macam alang kata tadi jual cd dan sebagainya hantar kat kedai 6 bulan tak jual pulang pulang balik lepas tu betul. kita nak buat apa dengan cd tu mm, betul <laughs> betul tapi yang ini tak yang ini benda ada dekat situ selagi mana kita aktif selagi mana kita ni ini adalah inisiatif ini inisiatif untuk kita kalau betul kita nak jadi apa music entrepreneur Music entrepreneur. Ha, music entrepreneur inilah salah satu Kita terpaksa, lah, terpaksa juga Ikut uh, arus perdana sekarang Dulu tradisional memang tak boleh So sekarang ni cara kerja dia ialah Dengan ini, ini produk dia Ini kedai dia, ini cara kerjanya Ini revenue dia dan hmm. ini macam mana Cara kita nak kita ambil duit kita dan sebagainya Dan kita boleh Kita boleh hiduplah dalam bidang ni walaupun kita Mungkin uh, ambil masa sedikit Untuk jadi satu orang yang Sangat berjaya tapi at least kita dah berjaya Meletakkan kita punya diri dekat tempat yang sepatutnya. Kalau kita nak jadi music entrepreneur lah. Macam hmm. tu lah Gitu. Betul. Okay Alan. Ada benda tadi saya nak tanya tapi saya lupa. <laughs> tapi okey. Nyiap, nyiap, nyiap. Tapi saya nak tambah lah. Ah, tambah, dia, tambah, dia, tambah. Dia sebenarnya, dia, dia bukan sekadar kita nak galakkan untuk orang tahu faham pasal digital. Okay. Tapi dia lebih macam saya lah, sebab kita belajar universiti yang sama. Yes. Ah. Okay, <laughs> so, Nanti nanti nanti, nanti. jawab. <laughs> Kawan, ini adalah saya senior. Uh, saya kami dua orang ni uh, kelahiran Universiti Utara Malaysia. Betul. Uh, dalam uh, School of uh, School kita dipanggil Skimpa. Skimpa skimpa ni uh, stand for SCIMPA School of Creative Industry Management, uh, Management and Performing Arts mm. uh, ataupun kita punya degree dalam Bachelor Creative Industry and Management BCIM. Alan adalah batch pertama, abang saya lah ni. Saya batch kedua. Dia dah great lah, Adik dia, dia dah, dah, dah ni pun dah dapat <coughs> dah dapat scroll pun kan? Alhamdulillah dapatlah. Alhamdulillah. Saya scroll bulan 11. Oh bulan 9 Katanya bulan 11 Oh bulan 9 Okay, okay, okay Okay kan? 12, okay. Tak apalah, tahun ni Okay jom cerita pasal BCIM Okay so bila uh, Bila kita Bila saya Masuk belajar Sebab bagi saya Perlu ada formal education juga uh -huh. Untuk faham Kita tahu Melalui pengalaman Tapi formal education untuk bagi tahu orang yang Okay Dia ni certified Oh yeah. Kita certified Senang sikit segi, kan? Betul Dari segi YouTube Saya dah certified Saya Kita boleh Saya boleh kata yang saya um, YouTube expert sebab oh, kita certified okay. daripada YouTube dan kita ada connection dengan YouTube. Um untuk for education perlu ada juga form education form education untuk bagi tahu yang kita um, orang yang selayaknya untuk bercakap pasal dari segi industri kreatif dan uh, dari sudut yang yang sama saya lebih cenderung kepada macam rights, rights lah, maksudnya okay. dari segi macam hak cipta. So macam saya cakap tadi dia bukan sekadar macam saya kata uh, kita kena kita kena buat digital apa semua tapi dia lebih kepada kau kena faham yang kau ada rights, kau ada hak cipta, kau ada kau ada uh, kau kau adalah owner kepada barang tu. So macam okay. mana kau nak manage uh, ownership tu, macam mana kau nak rasa kebertanggungjawab ke tanggungjawab responsible untuk semua harta intelek yang kau ada, semua okay. IP yang kau ada. Mm -hmm. So saya lebih kepada tu lah, sebab saya, sebab tu saya saya banyak cakap dengan dengan um, hati-hati satu label yang saya jumpa buat buat je buat tak perlu rasa macam sebulan depan kau nak tahu berapa berapa revenue kau dapat dia lebih kepada long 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 term punya game lah mm -hmm. uh, long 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 game lah so kena bersabar kena banyakkan uh, buat barang baru dan bila orang tahu macam saya cakap dia kena branding ah bila orang tahu branding kau orang faham lagu kau dan orang akan terima satu masa nanti sebab dia tak dia, dia tak semestinya lagu tu akan terima keluar kelua kepada Katerina. Betul, dia dia akan ambil masa. Kadang-kadang dia ambil masa sebulan, 6 bulan, kadang setahun, kadang-kadang lama sikit. Orang, orang akan faham. Contoh macam lemak manis. Lemak manis, Haziq. Berapa tahun tu? Ha, Haziq. Haziq tu dia antara orang dia dia best kita. Lah, best kita. Lah. Lah. Dia, <laughs> best best, dia classmate saya. So, dia antara salah satu contoh yang sebenarnya masa masa tu sekadar ujian untuk dia untuk dia, dia naik dia dis keep trying keep trying tapi dia dia mesti jalan show semua cuma bila lemak manis tu adalah dia punya batu loncatan untuk orang kenal dia hmm. so sekarang dia banyak lagi banyak show lagi ramai orang tanya dia untuk collaboration lagi banyak lagu lagi dia semangat nak buat lagu-lagu um, apa genre macam tu dan orang terima genre macam tu sekarang dia dah call saya dah haa wah dia dah <laughs> call so dalam satu masa orang pernah lupa yang kita ada genre berbentuk begitu hmm. So, bila Lemak Manis keluar dan sekarang bila konsert, ada dia. Hmm. Show TV ada dia. So, hmm. maksudnya benda tu kena sabar lah. Sabar. Hatta ha. yang pencipta lagunya Cikgu Roslan Madun pun. Roslan Madun tu. Saya tengok oh, dahsyat ha, sekarang. Betul. Hmm, berjalan so, sana, berjalan sini. Betul. Saya tengok pergi Sarawak hari tu. Bayangkan ha, dia... dia punya MSCP berapa tu? <laughs> <laughs> ha, we are talking about that. Ha. Maknanya ha. tadi, And intellectual properties tu ada dua perkara kan. Mm. Kalau kalau saya salah tolong betulkan. Maksudnya rights uh, recording dan juga publishing. Tu publishing betul. Kan? Betul. Hmm, maksud... So saya lebih kepada macam uh, sekarang ramai singer songwriter. Dia buat lagu Dan dia, dia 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 buat lagu dan dia own lagu tu, dia nyanyi mm. lagu tu. Maksudnya dia dia own master dan dia own publishing. Kalau dia sign dengan publishing lah. Mm hmm. Uh, itu satu benda yang bagus dan oh, bagi yang bukan buat lagu sendiri tapi dia fine untuk production maksudnya yeah. dia dia own master itu pun satu benda bagus sebab um, selagi boleh dia jual dia kena dia push untuk jual yeah, lagu it. tu untuk jual. cuma yang single songwriter dia boleh remix dia boleh hmm. ubah tanpa perlu melalui publishing untuk minta rights buat lagu tu balik sebab lagu tu dia buat yeah. lagu tu memang tulisan dia dan um, itu pun satu benda yang kalau orang yang kreatif dia akan banyak vision. contohnya abang kita menolak Hmm. Dalam satu lagu dia boleh mencapai sampai ke tujuh, ke lapan version Okay uh, So itu kelebihan dia lah untuk kalau kita own the rights lah uh. Okay baik insyaAllah Alan cerita sikit pasal BCIM lah Macam BCIM. mana kita kita boleh masuk, saya punya pengalaman uh, BCIM ni dekat UM kita orang ni PJJ uh, Betul Pelajar jarak jauh kan Betul So saya ambil masa lebih kurang dalam empat tahun, dalam berapa tahun? Saya lima tahun Lima tahun, okay insyaAllah Eh kita lima tahun, lima tahun betul Lima tahun So P, uh, BCIM ni satu benda yang saya rasa sangat sangat memberi makna pada saya juga tuan Saya nak kongsi juga kan. Hmm. Sebab tu asbab daripada selepas saya grad as a BCIM student ni, saya start buat benda ni selain oh. saya jumpa Alan. Bila saya kat tengok kita, kita, belajar SEM ke-8 ni SEM ke-9 agaknya saya, uh, Izuan tunjuk kat saya tau hmm. Lecturer kami nama Salah seorang anak Dan dia penyelaras kami juga Dia kata You kalau nak duduk Macam apa Music entrepreneur tadi ini dia punya revenue dan ini cara you all nak marketing Bila saya tengok balik streaming mm. 80% mm. Daripada yang kosong, mula yang digital tu, lepas tu kita tengok graf, tengok streaming Streaming Zung! Mm. Oh saya cakap, oh gila lah sebab tu my point ni Aku kena jumpa Alan ni, <laughs> uh, macam mana nak buat ni, macam mana nak letak betul, apa semua betul. Saya start bila tau, ni uh, tahun baru kan Tahun so. baru 2024 saya sebenarnya start bulan 8 tahun lepas. Saya jumpa dalam bulan 8. Ah uh, ya, betul betul. buat hanya beberapa bulan saya dah boleh establishkan saya punya YouTube channel. Orang lain lagi banyak lah tapi hmm. saya saya rasa saya sangat syukur hmm. dah almost 4000 subscribers hmm. dan saya watch hour saya dah almost saya dah boleh dapat uh, monetize benda tu. Hmm. So jadi pengalaman tu saya rasa kalau kita cepat dan kita tahu dan tepat dengan orangnya dan bagaimana ada orang belakang seperti Belief dan Alan yang bantu kita beri hmm. kita Uh, sokongan dan lorongan uh, yang betul hmm. kita akan lalu benda tu cuma sekarang ni wait and see dan tunggu masa je untuk betul. kita nak start ni betul bagi saya dia tak ada isu cepat atau lambat dia hmm. sama ada bila kita nak start bila kita nak bila start, kita nak start. Ah, so bila kita nak start dan kita kena terus berjalanlah sebab kadang-kadang kita ni macam contoh lah kita nak pergi satu tempat, contoh kita pergi Perlis lah. Hmm. So kita banyak tempat bersinggah. Tak ada tempat lain daripada Perlis lah. <laughs> lah. <laughs> Itu paling jauh <laughs> saya <laughs> jauh. Kalau Kelantan saya tak nak pergi sebab jalannya berliku-liku lah. Alright. Saya takkan alright. drive pergi Kelantan lah. Highway. Bukan saya tak suka Kelantan okay. eh, saya tak suka drive pergi Kelantan. Okay. Um, sebab Perlis dia straight je. So okay. kita akan banyak, kita akan banyak singgah satu tempat ke satu tempat. Cuma kita benda tu yang melambatkan kita. So hmm. bila tapi bila kita start kita akan sampai. Hmm. Kita akan kita akan kita akan jadi juga. So tadi isu uh, cepat atau lambat, yang penting kita buat dan kita yakin yang ki, kita ada audience yang akan dengar kita punya hmm. kita punya barang. So that's why masa kita kita jumpa tu saya rasa sebab abang boleh buat apa yang apa yang audience nak. Okay. Apa yang dia nak sebab honestly saya sebelum uh, tangis sebab utama saya suka lagu yang Um, aku bukan single lah eh? OST ah, betul? I'm not single benar. I'm not single ah, okay. Itu adalah sa salah satu lagu yang saya rasa Saya saya tak tahu siapa penyanyi dia Tapi bila first time jumpa abang Oh, oh ha, Ada oh, Sebelum ini. Alam cakap tu Alam mungkin orang yang ke 800 S kot ke sini saya, uh, ah, saya rasa masa <laughs> tu saya tahu tu lagu tu Masa saya bawa abang pergi Mm, NLQO ke NLQO kan ah, Malaysia, ah, ah, ya, Malaysia hari ni betul Malaysia hari ni betul ah, Malaysia hari ni so Oh, berami ni lagu ni. Okay, okay, okay. So, Ada yang cakap pada Vietnam. <laughs> <laughs> Macam so, orang Vietnam yang lagu tu. So, saya, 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 bagi saya, saya lebih, walaupun saya rasa saya masih banyak kekurangan dari segi ilmu, dari segi muzik, tapi apa yang saya ada, saya suka sekongsi um, hmm. dengan Abang uh, saya banyak berkongsi dengan Kojem Nausihat. Saya banyak berkongsi dengan budak-budak baru. Siapa-siapa yang saya rasa orang nak berjumpa, saya akan spend time lah kalau saya ada masa saya akan terus jumpa kalau tak kita akan set time ataupun kalau saya tak set saya akan bagi tahu hmm. um, tapi saya saya suka saya suka berkongsi dan saya suka dengar apa pendapat orang kalau saya rasa benda tu bagus saya akan bawa untuk diri hmm. saya juga untuk bagus untuk kita juga untuk kita punya masa depan um, bagi saya tak ada tak ada kita tak, tak ada sekat walaupun kata saya bekerja sebagai di di belief tapi hmm. saya tak sekat diri saya untuk ber, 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 berkongsi kongsi Saya macam tak, tak nak Eh aku tak nak kongsi dengan kau lah Tak ada Tapi kita ada limitation lah mm -hmm. uh, Kita ada limitation Kita tahu sebab kita Terikat dengan company punya policies um, Tapi apa yang kita tahu Kita kongsi Baik insyaAllah uh. Nak hubungi Alan macam mana Nombor telefon Oh, alamat oh, takut you kena share sini ah, <laughs> uh, tengok description ah, uh, tengok tu sikit ok nanti kita kejap uh, kita punya kawan-kawan editorial akan buatkan benda tu betul ah, uh, belief di mana tempatnya kita sekarang beroperasi di Damansara Utama Damansara uh Utama, -huh. di Starling Mall, tingkat atas, tingkat empat Okay Tapi boleh je call kalau siapa-siapa yang artis atau label yang nak tahu more on digital parts uh -huh. Kalau ada back catalogs yang tak tahu nak buat macam mana ataupun um, Ada um, isu apa-apa ke lah, apa-apa je kalau nak kongsi ke semua boleh Sebagai orang yang bekerja di belief ataupun sebagai kawan um, ataupun sebagai penasihat cik. Okey, sahabat-sahabat sahabat-sahabat <laughs> saya yang seumur dengan saya uh, sebab saya melalui banyak fasa daripada fasa tahun 89 saya dengan Rock lepas tu pergi kepada 1990 uh, an tu dia pergi Rock lagi, lepas tu 96 dia dah pergi Nasheed. Lepas uh, sebelum tu dia dangdut, dia dangdut. Sebelum pergi Nasheed. Oh, betul. Ha, uh, dangdut. Lepas dah lepas tu dia pergi uh, dia pergi rap lepas tu boleh begini shade lepas tu dia pergi banyak dia rock balik dan sebagainya sampai ke sekarang ini dan saya melalui jumpa ramai kawan kawan lah yang kata tak boleh jual lah mi album saya, cakap. saya pun diam sebab saya pun tak tahu betul ke tak boleh jual album sebab saya tak ada jawapan now hmm. saya ada jawapan saya nak kongsi dengan kawan-kawan yang hmm. semua yang sama umur dengan saya satu batch dengan saya yang masih lagi aktif untuk buat music ini tempat dan ruangnya untuk kawan-kawan uh, sekalian untuk meletakkan kawan-kawan punya karya boleh jumpa hmm. lah, lah bincang panjang Alan lebih maklum saya cuma mewar-warkan je. Uh, kan uh, beri beri berita gembira ni, beri berita harapan yang baik untuk kawan-kawan sekalian. Hmm. Dan ada kata-kata lain Alan. kata-kata um, kata lain eh untuk penganshit. Oh untuk penganshit saya rasa masih bagi saya saya nak nak um, nak angkat lagi nasheed biar kita tak perlu kita tak perlu ada isu dengan mana-mana mana-mana mainstream lah. Kita tak perlu ada isu berbangkit dengan mainstream apa semua. So kita biar satu satu level dari segi production, dari segi pembawakan kita, dari segi branding kita. So kita tahu macam mana kita nak angkat um, muzik kita. Um, sebab muzik dia tak perlu ada, bagi saya lah, pendapat saya lah. Kita tak perlu memisahkan antara kita nasyid ataupun mainstream. Hmm. Sebab muzik, muzik. Dia Um, orang boleh dengar apa saja jenis muzik dan radio boleh terima apa saja jenis muzik. Okey. Asalkan benda tu Quality. berkualiti. Yeah. Uh, dia tak perlu, dia tak ada kata macam oh ini nasib. Sebenarnya tak ada. Saya dapat banyak banyak banyak, banyak apa ni uh, nasihat daripada bos-bos uh, radio kata nasib kita tak kita tak menolak nasib. Tapi kalau nasib tu kualitinya sama dengan mainstream, then dia ada peluang. Dia peluang. Ha, dia orang ada peluang. Sebab Dami punya lagu pun masuk dalam rotation. Um, ada kawan-kawan kita punya lagu pun masuk dalam rotation. Dan benda tu tak mustahil. Uh -huh. ha, cuma mindset kita untuk kita selalu kata yang oh kita nasyid. So kita akan letak sebelum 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 apa sebelum azan atau apa, sebelum bacaan Quran. Sebenarnya tak. Sebenarnya kita banyak berborak dengan music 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 director radio-radio. Dan orang okey, orang okay untuk terima nasyid. Um, kecuali lah kalau lagu tu lagu-lagu selawat apa semua. So memang ada tempat lah Tapi kalau lagu tu pop. Dia pop tapi hmm. message dia adalah Islamic, uh, positif. So akan ada rotation untuk dia. Selagi mana audience terima. Hmm. Uh, dan kita sendiri untuk support lagu tu kita kena buat kerja kita lah. Betul. Di platform uh, macam saya kata kena branding. Branding, so okay. saya cakap dengan budak-budak yang saya saya berapat sekarang maksudnya macam Hisham Raihan. So saya kata kalau buat satu benda tu biar benda yang main, orang tak boleh petikai. Mm -hmm. Orang tak boleh petikai. Bukan maksudnya kita melanggar langgar syariat taklah. Maksudnya dari segi muzik punya sound, dari segi muzik punya uh, practice praktis so kena follow. Mm. Uh, so belajar dengan orang saya banyak banyak suri belajar dengan orang. Mungkin nanti satu hari saya kita, kita kenalkan dengan Abadami. Baik. Uh, untuk dia faham macam tu lah. insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih banyak Alan. masih Terima kasih banyak Syed Azlan kerana sudi datang ke podcast uh, episod ke-9. Hari ni agak ni apa tu? Uh, Teknikal. Ilmiah. Ilmiah. <laughs> Tapi itulah kena. Adalah satu juga. Saya nak sebenarnya saya bukan gerap saya memang nak cari peluang ni untuk nak bagi maklumat pada kawan-kawan saya jenis orang yang suka kongsi juga sebab tu saya tak kisah apa okay. kerja pun saya nak kena kongsi juga sebab memang kerja berjemaah ni sunnah Betul, betul kan betul tak eh betul ya? kerja Jumaat ah. dan terima kasih juga uh, Badakmi uh, jemput saya first time masuk podcast uh, bila dapat podcast sendiri katanya uh, um, sendiri punya ni kan um, ada kita ada kita ada podcast juga Uh, mm -hmm. tapi uh, kau jam lah kau jam okay. kau jam dengan team team, team lain team team honey, honey lab, um, daripada Honey, Honeywood Lab daripada Hus Production okay. dia, dia, dia buat juga. Dah banyak um, dah um, alhamdulillah dah second season. Wow. Uh, dia pakai branding branding uh, branding tu okey kita panggil orang-orang yang nama dia kongsi terang. kongsi terang. Kongsi Terang. Selalunya orang pakai Kongsi, Kongsi gelap. Eh, kita hmm. boleh promote ke ni kat dalam kita ni podcast ya, orang ni. Lah. <laughs> tak ada <laughs> hal. Saya tak ada decision so, Saya okey so, je. Nama dia Kongsi Terang. So maksudnya kita bawa bawa orang yang Selat, di luar jangkaan kita maksudnya kita panggil ne ne apa announcer daripada Negeri FM orang-orang uh. yang um, kurang upaya okay. tapi dia boleh menyanyi okay. um, so banyak background lah kita panggil hmm. so untuk bagi pencerahan tentang apa yang dia buat kita pernah panggil Fuad insyaAllah nanti kita panggil abang pula kita buat baik, cross baik-baik insyaAllah kita buat cross no problem, no problem. ok uh, alright terima kasih Alan sama-sama kawan-kawan uh, sampai sini dulu untuk episod ke-9 insyaAllah moga-moga uh, memberi manfaat kepada kita semua termasuk saya sendiri uh, macam kita saya cakap lah sebelum-sebelum ni yang orang-orang sebelum-sebelum ni cakap benda ni kita kalau kita nak maju kita kena didorong-dorong dan kita melihat orang lain yang lebih maju dan kita kena start buat kalau kita dah rasa kita nak buat kita kena start buat sekarang. Betul. Kena buat sekarang. Don uh, fikir selawat, mesyuarat, jalan. Uh, jangan tunggu lagi. Sebabnya kalau katakan contohnya kalau aku nak belajar lah. Sekarang umur kau 40 tahun. Lagi 4 tahun kau akan cakap aku nak belajar tapi tak jalan juga. Dah 44 umur dah. Hmm. Tak tahu tahun depan dah mati. Sebab memang betul manusia dia akan mati itu je lah hmm. kan. Cita. Jadi harap-harap Uh, beri manfaat pada kita semua dan terima kasih, terima kasih sekali lagi pada saya Azlan daripada Believe uh, Music dan berakhir sudah kita punya episod ke-9 Podcast Dami yang dibawakan oleh Dami Music Factory yang beroperasi uh, di, di studio Red Tapes dan Berahat yang beralamat di Bukit Rahman Putra Sungai Buloh InsyaAllah kita jumpa lagi pada episod yang lain pula Assalamualaikum Assalamualaikum